Sambutan Minggu Perpaduan Peringkat Negeri Selangor yang diadakan di Dewan Bagan Nakhoda Omar Sabak Bernam berlangsung selama 3 hari berupaya menjadi satu wadah perpaduan. Perkembangannya kita bersama Zanariah Zainal Abidin. Silakan. Baiklah Sairul, saya ketika ini berada di Dewan Bagan Nakhoda Omar di Sabak Bernam ini sempena sambutan Minggu Perpaduan Peringkat Negeri Selangor yang berlangsung selama 3 hari dan hari ini merupakan hari terakhir. Pelbagai aktiviti telah diadakan bermula pagi tadi sehinggalah petang nanti. Untuk mengetahuinya dengan lebih lanjut, kita terus saja bersama dengan Timbalan Ketua Pengarah Perancangan Strategi Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Kementerian Perpaduan Negara, Encik Muhammad Fardi Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cik Fardi, mengapa memilih kawasan luar bandar seperti Sabak Bernam ini untuk sambutan Minggu Perpaduan ini? Kebiasaannya kita pemilihan ini berdasarkan pelbagai faktor lah. Sebelum ini kita banyak buat Minggu Perpaduan ini di bandar-bandar. So kali ini kita memilih Sabak Bernam yang merupakan kawasan luar bandar kerana kita ingin menimbul atau menyemarakkan lagi momen-momen perpaduan di kalangan masyarakat luar bandar yang pelbagai bangsa, pelbagai agama, budaya dan adat resam. So kita tidak mahu penduduk luar bandar pun ketinggalan di dalam kita menyemarakkan semangat perpaduan di kalangan masyarakat Malaysia. Cik Fahri melihat sendiri sambutan daripada penduduk di daerah Sabak Bernam ini bagaimana? Oh, saya melihat amat memberangsangkan lah. Memang begitu meriah sekali. Dan program ini sebenarnya telah berlangsung selama 3 hari di 3 tempat, iaitu di Sungai Besar, di Sabak Bernam ini sendiri dan sebelum ini di Sekincah. Di tempat-tempat ini sebenarnya kita telah buat pelbagai aktiviti lah. So daripada pelbagai aktiviti ini kita dapati pelbagai kaum yang terlibat. Dan itu sebenarnya menyemarakkan lagi elemen perpaduan di kalangan kita. Cik Fahri, adakah selepas ini pihak perpaduan sendiri, Jabatan Perpaduan sendiri akan memilih kawasan luar bandar lagi untuk di lokasi di Selangor ini? Ya, saya ingat berdasarkan sambutan yang menggalakkan dan memberangsangkan ini, insyaAllah. Memang setiap tahunnya biasanya kita akan buat giliran lah. Mungkin di bandar dan di luar bandar. InsyaAllah pada tahun-tahun akan datang, kita akan memilih lagi kawasan-kawasan seperti inilah. Cik Fahri, dia telah berlangsung selama 3 hari. Kita melihat malam tadi pernyataan daripada peserta lagu-lagu patriotik dan juga pakaian tradisional sendiri. Bagaimana Cik Fahri melihat itu? Saya melihat itu sebenarnya sebagai satu tapak integrasi lah sebenarnya. Antara elemen yang kita pupukkan dalam Minggu Perpaduan ini sebenarnya, kita meraihkan perpaduan dalam kepelbagaian. Sebab kita melihat negara kita ni penduduknya berbilang kaum, berbilang bangsa dan agama, budaya dan juga adat resam. So kita nampak adanya aktiviti-aktiviti lebih menyemarakkan lagi perpaduan dan semangat kekitaan di kalangan masyarakat Malaysia. Okey, terima kasih Cik Fardi kerana sudi bersama dengan kami. Apapun warga Sabak Bernam, jangan lupa petang ini adanya showcase perpaduan at Selangor FM yang menampilkan artis-artis popular tanah air seperti Aiman Tino, Herman Tino dan juga Ani Mayuni. Untuk itu, kembali bersama rakan tugas. Silakan.